Salam sejahtera. Standard Chartered Bank Malaysia memperuntukkan RM200,000 bagi membantu 50 usahawan sosial dalam program Social Entrepreneurs, Transformation Innovation dan Acceleration Setia. Program kerjasama dengan Malaysian Global Innovation and Creative Center MAGIC ini turut menyediakan bimbingan dan sokongan perniagaan kepada usahawan. Basically, to really create an ecosystem whereby they get supported to become entrepreneurs. So, within one of the pillars is entrepreneurship, where we are working with MAGIC for the SETIA program, which is social entrepreneurship and expanding into innovation and acceleration. Beliau ditemui selepas majlis menandatangani MOU antara Standard Chartered Bank Malaysia dan MAGIC. Di samping itu, program setia ini memberi pendedahan kepada usahawan sosial mengenai strategi perniagaan yang kreatif dan inovatif untuk memaksimumkan impak sosial dan keuntungan. Prestasi Wall Street ditutup kukuh awal pagi ini. Prestasi memberangsangkan itu berikutan sentimen pelabur dipengaruhi satu laporan bahawa Amerika Syarikat dan China semakin hampir mencapai satu perjanjian perdagangan yang akan mengelak pelaksanaan tarif yang dijadualkan 15 Disember ini. Sementara itu, bursa saham utama serantau turut diniagakan tinggi pagi ini. Dan kita beralih ke pergerakan saham dan mata wang tempatan. Bursa Malaysia diniagakan tinggi pada urus niaga pagi ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBMKLCI naik 1.01 mata kepada 1,561.94. Sementara itu, mata wang ringgit pula diniagakan sedikit kukuh pada 4.17 berbanding dolar Amerika daripada 4.175 yang direkodkan petang semalam. Baik, dengan itu sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat.